Semalam saya tak sebut pun hadis. Ha, dia benda tu dimanipulasi. Sebab kan saya baru lepas jumpa dengan badan berautoriti. Kita jumpa JAKIM, kita jumpa semua orang tahu maklum kan. Jadi bila saya masuk dalam tu, mereka bagi tahu saya guideline. Benda yang paling mereka highlight, jangan semua pendakwa berhati-hati dalam menggunakan perkataan dan jangan letak sewenang-wenangnya pada Nabi. Jadi kita ikut rules. Agak keterlaluan tak kalau saya kata mereka hanya mendengar pada satu pihak sahaja, tidak mendengar daripada pihak kita, dan react pada pandangan satu pihak sahaja, tidak pada kita. Sedangkan ialah saya dah jumpa pihak autoriti, mestilah saya berpegang dengan apa yang mereka pesan. Mereka kata okey, hadis begini yang boleh pakai, keadaan macam ni mesti kena buat. Okey, saya urat tengok hadis yang boleh pakai. Kalau nak guna hadis dhaif kan, orang selalu kata saya duk sebar hadis dhaif. Okey, tengok saya elok-elok, saya urai. Nanti abang buat dalam kurungan, boleh? Tulis hadis dhaif, buat dalam kurungan. Nanti orang faham. Hadis yang kondisinya lemah, dia bukan hadis palsu. Kena tulis kat ujung tu. Bukan hadis palsu sebab menjadi satu jenayah dalam ilmu, bukan saya sebut, para ulama sebut. Menjadi satu jenayah dalam ilmu bila mengatakan hadis dhaif adalah hadis palsu. Tak boleh, itu bukan pegangan kita.